3, 2, 1, eh, so lewat. Bulan ni tak ada allowance lagi. Belanja semua orang minum. Ha, nasib saya lah. Eh, saya nak melo ais manis kau-kau ah. Eh, Debbie, so lewat 1 jam oh. Dah lewat ke? Sikit lah. Oh, tadi saya makan dengan Tato Ong. So, dapat kontrak RM500,000. Nanti lagi mau jumpa customer lain. Letih lah. Debbie, kalau letih, boleh lihat dulu. Eh, hey, so lewat lah. Saya datang. Love is the best thing. Love is the best thing. Me and my friends that take a good trust. Me and talk slow.